mati. Tak mati. Ah, mati juga. Okay. Tak nak mati. Going on, you're right. Arriba, push. Hit me, hit me, hit me. Yeah. No. Not again. Not again. Berapa kali tu nak angkat mamat tu? Dalam skill tak mati eh. No. Bangun dah. Not again. Bandar. Wait, I got an idea. Oh, there, I got it. So, yeah. No. He's on top, eh? Yeah, I see. No, no, no. Kau kagak aduh. Dah dah dah. Mahal 2000 lebih tu. Sampai. Eh, atas rumah kau ada. This one instant. Okay. Dah dah dah. Orang close ke Zack? Yep. Go. Aku terkejut tu tukar TPP bila knock. Tak, tak. Tak, knock. Nice, finish.